Kerajaan Pahang menerusi Perbadanan Kemajuan Pertanian Pahang PKPP bersetuju untuk melepaskan hutang tanaman semula kelapa sawit sebanyak 80% berjumlah RM11.12 juta kepada 194 peserta tanam semula PKPP. Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Datuk Seri Warosli Wan Ismail berkata, kertas cadangan peluposan itu telah dipersetujui lembaga pengarah PKPP selain majoriti peserta turut menyatakan persetujuan pada sesi perjumpaan yang diadakan sebelum ini. Pelupusan hutang adalah sebanyak 80% sahaja dan baki 20% masih perlu dijelaskan. Peserta yang telah menjelaskan semua hutang boleh menguruskan sendiri ladang atau menyerahkan pengurusannya kepada anak syarikat PKPP mengikut kuasa Jun ini.